Mana yang gepuk satu? Apa ha boleh bang? Boleh. Kiri ah macam biasa. Kiri ah ni. Tahu, tempe. Order kopis goreng jugalah eh. Ya. Ini apa mesti? Wow. Baru. Yang ni kopis goreng alakat. Alakat eh? Tambah RM2. Gila, inilah yang gepuk dia. Ya. Ada tahu lagi satu. Tahu. Jadi. Bang, nak minta sambal lebih sikit boleh? Pedas kan ni? Ya, betul. Ha, nak sambal lebih sikit lah. Sambal lebih. Ini kacang. Kacang eh? Ya. Kacang mana lebih sikit boleh? Kopis goreng panas-panas. Mana nasi kukus ayam satu? Ayam nak peha boleh? Peha kiri? Ah, kiri. Ada. Ah, okey. Sambal nak? Sambal nak. Kuah semua nak. Sambal pedas tak? Ya, sambal kita memang padu lah. Okey. Satu sudu cukup ya, bang. Ada sotong ring juga eh dengan tilapia. Ya. Nak satu-satu jugalah. Nak kuah? Ya, nak kuah. Kuah dengan sambal lah satu sudu juga. Oh, nampak pun pedas. Okey, sotong ring. Alright. Oh, ni tilapia eh? Tilapia alakat. Terima kasih, bang. Okay.